Baik, saya ni cuma nak review sikit. Hari tu pasang full range speaker. Actually full range speaker ni beli dekat Shopee kan, tapi upah pasang lah. Dulu masa upah pasang kat kedai tu dia minta RM50. Okay, so kita nak testing sound full range ni Alright, try play. Kita up sikit volume. Okay, untuk player dah lama dah, tapi player juga Sony. Player ni best, ni just set review Player ni bila tukar automatically kita punya full range pun sedap. Okay, sebab player Sony ni dia ada extra bass. Cuba kita tengok beza dia kalau tak ada extra bass. Extra bass off. Ini extra bass off off dulu. Okay, dengar. Okay, full range speaker. Satu lagi, bila tukar full range speaker ni kan, bila speaker dah tukar, bila head unit pun dah tukar yang sedap, automatically belakang pun sedap. So nak beritahu sikit, speaker yang tepi ni adalah JVC, tapi itu dah lama lah, saya dah install lama. Okay, so saya semua tambah full range. Full range nak bagi sedap sikit dia punya treble. Dekat belakang pakai, saya tak sure sebab masa ambil kereta ni dia dah sama ada itu stock speaker ataupun tak, tapi bila pakai memang sedap. Okay, so kita cuba dengar yang belakang Kita dengar yang belakang saja. Kita akan dengar yang belakang. Baik, kita akan bagi centralize semua. Okay, alright, itu saja review untuk full range speaker bersama dengan sound system Sony. Kalau tambah M power M lagi mantap lah dengan subwoofer belakang bawah. Alright, sempoi lah.